Stella nak Omega? Nak. Ambil satu. Ambil satu. Satu je. Bagi kakak satu. Am nak Omega? Hmm? Nah, ambil satu. Am punya. Makan. Anak-anak saya suka sangat Omega. Tapi, tahu tak apa agaknya kelebihan Omega ni? Kalau nak tahu, jom kita tengok video ni. Mari berikan jantung kita kasih sayang yang ia perlukan dengan mengurangkan risiko penyakit jantung. Penyakit jantung ialah penyebab utama kepada kematian. Dengan Omega Guard daripada Shaklee yang bersifat astratulin dan dihasilkan daripada minyak ikan. Omega 3 yang penuh dengan spektrum dan asid lemak yang penting termasuk EPA dan DHA berbanding jenama lain. Ini telah terbukti secara klinikal menyatakan yang asid lemak dari omega 3 ini adalah paling berkesan untuk membantu mengekalkan kesihatan jantung dan sistem kardiovaskular. Shaklee menggunakan kaedah Ultratulin Bergrade Pharmaceutical teknologi terkini. Ia dihasilkan melalui satu proses penyulingan proprietary 3 molekul untuk mengekstrak asid lemak omega 3 secara tulen dengan saiznya yang kecil dan dapat dihadam dengan mudah. Dengan Omega Guard ambil 2 biji sehari dapat memberikan keaslian omega 3 pada badan. Kita semua mahukan jantung yang sihat. Itulah kesan daripada Shaklee. Okay, so itulah dia kelebihan Omega Guard daripada Shaklee. Dan anak-anak saya juga merupakan sebahagian daripada Shaklee Effect. So, sekiranya nak anda berminat untuk mendapatkan Omega Guard daripada Shaklee ini, silalah hubungi mana-mana SID yang berkongsikan video ini dengan anda ataupun terus layari saja website kami di www.yoursupermom.net. Sehingga bertemu lagi. Bye!